Okey, dah start rekod dah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi dan wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Terima kasih cikgu ucapkan kepada empat orang anak murid cikgu yang cikgu masih lagi tunggu Danisha dengan seorang lagi siapa Fakihah. Tengoklah kalau dia dah dapat masuk. Okey, kalau tak dapat masuk maknanya nanti dia tengok kemudianlah. Okay, so hari ni kita akan buat ulang kaji sebab bila kita nak jawab soalan untuk Kangaroo Max ni kan, soalan dia tak sama macam soalan peksa tau. Okay, soalan dia tak sama, memang tak sama. Soalan dia soalan yang lain sikit daripada peperiksaan. Jadi sebab tu cikgu kena buat kelas sikit dengan awak. Sebab nak biasakan awak cara nak jawab soalan ni macam mana. Dia tak sama macam kita jawab peksa nak kena buat bentuk lazim, tak ada. Dia banyak lebih kepada melukis. Lukis, suruh kita buat gambar, suruh kita bayangkan macam mana nak dapatkan jawapan bagi soalan yang dia bagi ni. Maksudnya awak ni kena fikir jauh lah. Awak tak boleh, otak awak tu awak tak boleh fikir benda tu macam matematik, tamat tolak je. Tak, dia ada macam-macam. Sebab ini soalan dia bukan soalan yang kita belajar macam kat sekolah. Okay, so cikgu akan bukakan yang pertama sekali. Yang ini adalah modul Ecolia. Okay, Ecolia ni untuk year 3 dengan year 4. Maksudnya siapa yang dah jam 4 lah. Iaitu Kadisha, apa namanya, Ibnu dengan Zaidi. Okay, Zaidi akan, tiga orang yang boleh cikgu sebut tadi ni akan guna modul Ecolia. Okay, Ecolia ni dia senang sikit lah berbanding dengan Benjamin, Kadisha, Itisham dengan seorang lagi, siapa kan, cikgu tak ingat. Seorang lagi tu dia akan menggunakan modul Benjamin. Boleh tak tutup mic dulu? Nanti bila cikgu nak panggil nanti baru buka mic. Okay. So untuk modul Ecolia ni, okay, cikgu baca dia punya arahan dalam bahasa Inggeris lah, tapi cikgu akan cerita sikit lah. So mana nanti hari kejadian ni awak dah tak adalah macam cikgu nak jawab macam mana, tak ada, awak dah tahu dah. Okay, sekejap ada kawan baru masuk. Okay. Okay, sambung. Okay, untuk modul Ecolia ni kita ada 20 soalan. Okay, 20 soalan A, B, C. Nampak macam senang tapi masa diberikan 75 minit, iaitu 1 jam 15 minit. Macam jawab soalan Bahasa Melayu. Okay, Bahasa Melayu paham kan 1 jam 15 minit kan? So masa dia sama. Okay, masa diberikan, cikgu cakap tadi, bahasa yang digunakan ada 3. Bahasa Inggeris, bahasa Melayu dan juga bahasa Cina. So sebab awak dah biasa guna bahasa Melayu, jadi awak guna bahasa Melayu lah. Kalau macam Danisha mungkin dah biasa dengan English, guna English pun boleh, tak ada masalah. Okay, so dekat sini dia ada 20 soalan untuk Ecolia. Sebab awak yang darjah 4 ni Ecolia tau. Untuk Benjamin ada 24, so banyak sikit lah. Okay, untuk soalan dia ada soalan 1 sampai 10 tu 3 markah. Soalan 11 sampai 20 tu 4 markah. Tapi hari ni kita nak fokus dengan soalan 3 markah je dulu. Soalan yang senang sikit. Esok baru kita fokus dengan soalan yang 4 markah. 4 markah ni susah sikit. Okay? Okay, untuk yang nak jadi pemenang, awak kena jawab seberapa banyak yang betul lah. Kemudian nanti macam tahun lepas kita ada seorang yang menang. Tapi dia bukanlah menang. Dia macam sijil yang tinggi sikit lah daripada sijil penyertaan. Penyertaan tu just masuk je semua. Dapat. Tapi ni dia tinggi sikit. Tapi cikgu tak nak lah just dapat honorable mention je. CJ tu tinggi sikit lah daripada CJ penyertaan. Tapi cikgu kalau boleh biarlah dapat dapat pingat gangsa ke, dapat pingat perak ke, mana tahu dapat emas ke kan. Awak boleh jawab. Cikgu nak bagi tahu awak untuk jawab soalan ni, awak jangan fikir nak buat kira-kira je. Awak kena buat macam-macam. Bergambar, boleh lukis, boleh bayangkan. Awak kena bayangkan. Otak awak tu kena buka sikit. Okay, sebab tu kita selalunya cikgu lagi suka murid-murid yang pandai lah masuk Kangaroo Mat ni. Tapi kadang-kadang murid yang bukan tak pandai lah. Maksud cikgu murid yang tak pandai dalam matematik dekat soalan matematik biasa pun kadang-kadang murid dia ni boleh jawab dalam soalan macam ni. Yang penting dia punya IQ dia kena buka. Dia kena kreatif. Dia tak boleh fikir, oh kena tambah tolak, darab bagi yang macam tu je. Okay, nanti cikgu tunjukkan soalan ni macam mana eh. Okay, so kita fokus kepada soalan Ecolia dulu. Okey. Nampak tak cikgu tulis ni? Besar tak cikgu tulisan? Nampak besar, tak? Besar cikgu. Okey, besar. Kalau guna komputer lagi bagus tak?
Okay, kalau guna komputer lagi terang. Kalau guna telefon tu mungkin tak nampak sangat. Okay, cuba kita tengok soalan pertama. Tak payah tengok bahasa Inggeris, tengok bahasa Melayu je. So nanti esok awak tengok bahasa Melayu lah, jangan tengok bahasa Cina pula. Nanti awak tak faham. Okay, tengok bahasa Melayu eh. Okay, suatu cendawan membesar setiap hari. Maksudnya cendawan ni dia dari cendawan yang kecil lah kan. Okay, Mary mengambil gambar cendawan itu pada setiap hari. Dari hari Isnin hingga Jumaat. Bermaksud hari pertama ialah hari Isnin. So hari yang terakhir ialah hari Jumaat. Maksudnya ada berapa hari soal ni? Ha, siapa nak jawab? Berapa hari? Lima. Ah, lima hari. Ha, so awak kena ingat tu. Kita catat kat situ lima hari. Okay, ada lima hari. Sebab tu ada lima gambar. Sebab ada lima hari kan? Okay, so sekarang ni kita tengok eh. Antara yang berikut, gambar yang manakah diambil pada hari Selasa? Jadi cikgu nak tanya awak, dalam lima hari tu kita sebutkan hari yang ada? First sekali hari apa? Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Okay, kita buat pelan-pelan. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Okay, nampak tak cikgu buat macam mana? Nampak eh? Cikgu kira, cikgu tulis benda ni tau. Sebab bila nak jawab soalan sini, awak tak boleh tengok terus jawab. Tak boleh. Awak kena tulis. Kena tulis, kena buat rancangan sikit macam mana nak jawab. Okay, soalan tu cakap apa? Tak boleh. Dia mana ada kira-kira sangat? Dia kena faham. Okay, antara berikut gambar manakah diambil pada hari Selasa? Jadi hari Selasa ni hari yang... Hari yang kedua. Ke berapa? Betul. Maksudnya... Kedua. Betul. Maksudnya dekat sini gambar yang kedua lah yang kita kena ambil. Betul tak? Okay, sekarang kita tengok eh. Dalam banyak-banyak gambar ni, gambar mana yang first kali bila cendawan tu dia mesti start dari kecil, betul tak? First man, gambar apa yang paling kecil sekali? Betul. B. Okay, so maknanya kat sini, cikgu sekejap eh, cikgu buat dia punya highlight. Okay, first kali yang B, betul tak? Betul, B. Okay, so ni yang B, ni B, B. Yang first. E nombor dua. Guna komputer ni susah sikit. Okay, so ni nombor satu. Ada tak? Sebab dia yang paling kecil kan? So sekarang ni kita nak cari hari satu ni, maksudnya untuk hari Isnin. So sekarang ni kita nak cari hari Selasa. Hari Selasa hari yang kedua. So gambar mana? Yang besar sikit. A, B, C, D, E. Ha? E. Huruf? Huruf E kan? Mak kan? So ini adalah gambar yang kedua. So maknanya jawapan dia apa? A, B, C, D. E. Atau E. Betul. So jawapan dia ialah so nanti awak bulatkanlah E tu. E. So setakat tu awak faham ke tak faham? Untuk soalan pertama. Faham cikgu. Senang. Nampak tak cikgu mana ada buat, mana ada buat kira-kira? Tapi kita kena faham. Soalan tu kita baca, lepas tu kita faham macam mana nak cari jawapan tu. Kita tulislah jalan ke, bukan jalan kerja lah. Dia punya cerita dia sikit. Oh, hari Selasa sebenarnya yang saya nak. Okay, awak bulatkan ke hari Selasa. Oh, Selasa hari yang kedua. Awak cari lah gambar yang kedua. Oh, ni gambar yang kedua. Dia kena fikir logik lagi tu. So jawapan dia E. Okay, setakat tu lah saya terang soalan nombor satu. Soalan ni senang lah sebab ni kan dah jampatnya. Okay, sekarang yang anak murid cikgu yang ada dalam ni, semua faham tak lima-lima ni? Faham tak soalan yang cikgu tunjuk tu? Okay, senang je kan? Okay, sekarang sekarang kita pergi kepada soalan yang kedua pula. Okay, kita pergi soalan yang kedua. Okay, yang ni susah sikit. Okay, soalan yang kedua. Kepingan manakah yang melengkapkan corak berikut? Okay, awak tengok dekat sini, dekat kawasan tengah ni dia punya corak dia hilang, betul tak? Kan? Corak dia hilang. Bermaksud antara A, B, C, D dengan E, mana satu corak yang bila kita masuk dekat tengah-tengah ni, dia akan jadi cantik. Okay, cuba awak fikirkan dulu. Corak E. Confirm? Cakap E. Confirm E. Okay, kita try ya. Kita try dengan E eh. Okay, so maknanya sekarang ni cikgu akan potong benda ni. Okay, cikgu potong. Awak cakap E kan? Semua cakap E kan? Okay, kita potong. Pocak jadi. Awak tunggu sekejap eh. Sekejap, cikgu ada sekejap je. Okay, kita try masuk kat sini. Okay, cikgu tarik. Cantik tak? Cantik. So betul lah jawapan dia E. Sekejap tau, bagi cikgu 2 minit eh. Ada hal sekejap. Okay, awak tengok dululah.
Okay guys, sorry cikgu tadi ada urusan sikit. Tengah tukar tombol pintu, dia nak cop tangan cikgu. Okay, so cikgu pergi sekejap lah, dah settle dah. Okay, so nampak eh soalan nombor 2 ni. Pak. Eh, ada tak ni? Kita semua dah keluar lah. Ada. Okay, ada. Ini ada kat sini, kita try. Okay, so mana? Okay, bagus. So kita try kat sini untuk soalan ni. Sebenarnya jawapan dia adalah huruf E. So kita ambil lah, kita bulatkan lah. So cikgu ambil kat sini. Ada E, dua-dua E kan. Okay. So untuk soalan ni, jawapan dia ialah E. Okay, so awak bulatkan lah. Nanti dia akan bagi soalan, dia akan bagi kertas objektif. Kerja kertas macam soalan biasa. Dia akan tulis nama awak, lepas tu ada dia punya nombor ID awak lah. So nanti awak lorekkan lah, awak lorekkan awak hitam macam soalan peksa. Okay, mungkin yang dah jampak mungkin tak pernah jawab peksa lagi. So nanti dia akan bagi kertas objektif ABC, so nanti awak hitamkan jawapan E. Okay, so hitamkan E. Jangan salah hitam, kalau salah hitam. Kenapa tak hitam? Untuk yang dalam buku ni, dia akan bagi buku. Buku dia macam ni. So kalau untuk buku ni awak boleh conteng. Masalah. Awak apa tapi pun boleh. Untuk dalam kertas objektif tu awak tak boleh conteng satu pun. Awak hanya boleh hitamkan saja jawapan dia. So awak hitamkan dia punya E tu dekat dalam soalan ABC lah. Okay, nama orang tu Hakim D. Tapi cikgu akan beritahu hari Jumaat ni. So hari Jumaat ni nanti cikgu harap awak lepas rehat tu, kita habis rehat 10.20 kan? 10.20 tu awak terus turun ke bilik gerakan. Tak payahlah cikgu nak panggil. Sebab kalau boleh awak terus datang, cikgu terus bagi kertas. Sampai 11.50 ke? Ya, sampai balik. Bawa beg sekali lah. Bawa beg sekali lah. Maknanya nanti awak tak payahlah. Tak payah naik kelas lah. Habis je. Cikgu? 11.50 boleh terus balik. Okay, so sekarang kita pergi soalan nombor 3. Soalan nombor 3. Nampak? Okay, cikgu nak Fakihah tolong baca. Mana? Fakihah. Baca soalan ni. Sekejap. Nampak? Bahasa Melayu. Cycle menorek semua petak pada grid berikut yang mempunyai hasil kiraan 20. Corak manakah yang diperolehinya? Sekejap. Okey, bermaksud soalan dekat sini ini, dia kata hasil kiraan mesti 20. Maksudnya jawab dikira jangan mesti 20 lah. Baru kita lorekkan. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya macam tambah tolak selesai kan jelah. Okey, cikgu nak tanya Kalisha, kita ambil yang 16 tambah 4 dulu. Kalisha, 16 tambah 4 berapa? 20. Okey, 20. So bermaksud yang ni kita lorek kan? Okey, so kita lorekkan yang ni. Okey, so cikgu hitam kan? Nampak tak cikgu buat macam mana? Nampak cikgu warnakan. Okey, so kita lorek dah ni. Okey, sekarang kita tengok yang cikgu nak tanya Zaidi. Zaidi, 19 tambah 1. Apa? 19 tambah 1. 19 tambah 1. 20. 20. Okey, betul. So maknanya yang ini kita lorekkan. Okey, sekarang cikgu nak tanya awak, sebelum awak pergi jauh, tak payahlah nak tengok sampai habis. Sekarang nak awak tengok mana jawapan yang confirm salah. 16 jawapan B, C dan E. Ya ke? 16 tak, kalau awak tengok ni soalan, awak tengok nombor A, B, C, D dengan E, mana yang confirm? Salah, B. Memang benar. Padahal salah. Salah. E. Huruf E. Ini confirm salah sebab yang E ni, yang sebelah sini warna putih. Nampak tak warna putih? Nampak. Sepatutnya ni warna hitam kan? So maknanya awak janganlah ambil E. So maknanya kita dah buang terus E ni. So cikgu pangkahkan E.
Buang terus. So maknanya jangan ambil E dah. E confirm salah. So sekarang ni tinggallah A, B, C, D. So awak dah buang jawapan satu. Okay, sekarang awak tengok pula. Okay, sekarang cikgu nak tanya Danish. Dua puluh. Okay, so cikgu lorikkan ni jugalah kan? Sebab dia nak 20 kan? Okay, so sekarang mana jawapan yang memang confirm salah? B. Betul. Nampak tak cikgu buang jawapan mana yang salah? Jadi awak dah dapat confirm dah soalan mana yang mungkin betul. So awak dah buang mana yang salah, memang awak takkan pilih. Okay, so sekarang ni kita ambil yang bawah ni pula. Dua darab 10. Cikgu nak tanya siapa ada dalam ni? Ibisham ada? Tak ada . Sekejap cikgu tanya. Ibnu. Ibnu. Berapa Ibnu? 20. Betul. Sebab 2 darab 10, 20. So yang ni cikgu hitamkan. Okey, sekarang mana yang confirm salah? C. C confirm salah. C. Okey, confirm dah salah dah. Okey, sekarang tinggal lagi 2 saja jawapan yang mungkin betul. Okey, sekarang kita tengok mana yang beza. Okey, kita tengok yang 7 darab 3 teruslah . Okey, sebab dia nak putih kan. Okey, 7 darab 3 berapa? 10? 1. 7 darab 3, 21. Sepatutnya tak payah lorek kan? Betul tak? Tak payah lorek. Tapi sekarang mana yang terlorek? Mana yang confirm salah? D. Jadi automatik jawapannya apa? So jawapannya ialah A. So nanti awak bulatkanlah A. Siapa yang ada print? Ada print yang cikgu bagi kertas tu, awak bolehlah buat. Tak print kat depan je. So jawapannya A. Okay, sekarang ni cikgu nak tanya, dah 3 soalan kita belajar kan? Siapa rasa soalan yang cikgu ajar ni susah? Angkat tangan. Angkat tangan. Cakap saya. Susahlah. Siapa rasa senang? Saya. Senang kan? Memanglah cikgu baru bagi soalan 1 sampai 10. Cuba cikgu bagi soalan sampai 20. Wow. Soalan sampai 20 lagi susah tau. Bagi awak rasa seronok. Keluar nanti bila esok pergi kepada yang soalan seterusnya. Okay. Masih lagi ekolia dah jam 4 punya. Okey, tengok soalan ni . Rajah yang manakah mempunyai kawasan belorek paling besar? Maksudnya kawasan tu belorek paling besar. Okey, sekarang ni kita kena buat satu-satu. Okey, sebelum kita nak buat satu-satu, okey, cikgu gunakan yang ini dululah. Okey. Masukkan sini. So cikgu tulis kat sini dia punya nombor dia lah berapa. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya awak tengok A saja. Tak payah tengok nombor lain dulu. Okey, tengok A. Sekarang ni kita dah tengok besar sebab bagi awak nampak. Okey, sekarang ni dia suruh cari luas yang paling besar tau. So maknanya kalau awak tengok petak yang memang cantik petak ni contoh macam ni kan. 1 2 3 ini senang nak kira. Okey, sekarang cikgu nak awak kira petak yang lengkap. Maksudnya bukan separuh-separuh macam yang setengah-setengah ni, jangan kira . Okey, sebenarnya awak kira. Cikgu tunjuk awak kira . 1, 2, 3. 1. 1, 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 11. Okey, maksudnya yang penuh ada 12 . Sekarang ni yang separuh dengan separuh, bila gabung dia mesti jadi 1, betul tak? Betul. Betul. So maknanya dah jadi 1, maknanya 12 tambah 1 apa? 13. 13 tambah 1, 13. 13 kan? Sebab yang setengah ni, okey, sekejap cikgu bagi lorekkan sikit, mungkin awak tak nampak. Nak bulat ni. Okey. Yang setengah ni, ni yang cikgu tutup ni kan? Setik lah. Okey. Alamak, mana putih pula. Ni yang cikgu buat warna hitam ni, kalau dia gabung dengan yang ni kan, yang bawah ni dia akan jadi satu. Sebab ni setengah jumpa setengah, plus yang tak, yang sebenarnya tadi kita kira dah tambah satu. So 12 tambah 1, 13. Okey, sekarang soalan
A ada 13. Okey, sekarang kita kira B pula. Okey, awak kira B. 1, 2, 3. Kira B ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. 12. Lepas tu 12 setengah kan? Yang ni, lepas tu ada setengah ni. Yang semua lengkap ada 12. Tapi ada satu ni setengah, betul tak? So kita panggil ni sebagai 12 setengah ataupun 12.5 pun boleh juga. Okay, 12.5 maksudnya kecil lah. 12.5 tu maksudnya lagi kecil B lah kan. So tak, kita automatic kita tak ambil B sebab soalan kata paling besar. So B kita tak akan ambil. Okay, sekarang kita try C pula. Cuba kira C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okey, 11. Okey, 11 kan? Lepas tu campur separuh dengan separuh dengan separuh. Jadi? 11. 1. Okey, okey sekejap eh, cikgu tambah tau. Okey, mungkin awak tak nampak ni. Okey, yang penuh ada 11, betul tak? Okey, bila setengah ni, okey, setengah ni dia campur dengan, okey, dia, alamak. Okay, setengah ni, dia campur dengan setengah ni, dia akan jadi 1, betul tak? So dah maksudnya dah jadi 12 kan? Dah jadi 12. Okey, kemudian 12 campur lagi setengah yang lagi satu ni. 12.1. Okey, 12.1, 12.5. Setengah bermaksud 0.5. Maksud dia sama dengan B kan? Betul, sama dengan B kan? Jadi kita tak boleh ambil yang B dengan C automatik, tak betul lah. A yang paling besar setakat ni. Tapi kita kena tengok D dulu. Jangan tinggal lah. Okey, sekarang kira D pula. D berapa? Cuba kira 1, D yang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Lepas tu ada setengah kan? 12. Ha, 12. So 12 setengah juga sama. Okay, so mana cikgu, okay cikgu buat balik ni. 12 setengah juga. Okay, yang ni. So yang ni 12 lengkap. Yang ni sekarang harapan kita hanyalah pada huruf E je. Betul tak? Okay, sekarang awak kira E lah. E ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 yang lengkap kan? Okey, 9 yang lengkap. Okey, sekarang kira yang separuh pula. Separuh ni, bila jumpa separuh ni jadi 1. 1. Okey. 1. Okey, kemudian 12. Jadi 10. Jadi 11 lah kan? Tadi awak kira 8 ke 9 tadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, 9. Tambah 1, 10. Tambah 1 lagi, 11. Okey, tambah lagi 1 lagi ni. 12. Tambah lagi setengah. 12.5. So siapa paling besar? Jawapan A. Bagus. So jawapannya adalah inilah kita panggil sebagai kaedah cuba jaya tau. Kita try buat sikit-sikit. Dia kena cuba-cuba kira-kira. Kita kena faham. So jawapan dia adalah A. Okey, setakat tu boleh faham? Boleh. Okey, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Cik kecilkan balik. Okey, sebab tadi kan tak nampak kan. Cik kecilkan balik lah. Okey, so jawapan dia adalah A. So awak bulatkanlah A nanti eh. Ataupun awak lorikkan A. Okay, sekarang pergi kepada soalan yang kelima. Cikgu suka soalan yang kelima. Apa best? Cuba soalan kita tak kira-kira sangat. Tak banyak kira-kira kan? Banyak bergambar-gambar kan? Tu cikgu kata soalan kangaroo mat ni dia lain sikit. Kangaroo mat ni dia lain sikit. Dia bukan macam soalan. Bukan kira-kira. Okay, so sekarang ni kita tengok soalan nombor lima eh. Sekarang ni cikgu nak Fakihah dah baca kan? Cikgu nak Kalisha baca? 5. Tanda bentuk di bawah yang manakah dapat dihasilkan dengan kepingan berikut. Okey, maksudnya dia bagi gambar ni ada
bulat ada segi, lepas tu ada satu segi empat tempat yang agak panjang. Okey, dengan menggunakan semua benda ni, hasilkan satu bentuk yang mungkin logik lah, maksudnya yang yang betul lah kan. Okey, mana yang akan jadi bentuk dia. Okey, sekarang ni kita tengok A dulu. Tengok A dulu eh. A yang muka nampak macam gambar burung tu kan. Cuba awak tengok. Okey, sekarang ni cuba awak tengok dia punya gambar kepala telinga dia ni. Ada dua kan? Boleh tak kita ambil soalan A ni? Boleh tak A ni? Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Tak boleh. Lebih satu. Betul. Kalau awak tengok betul-betul kan? Lebih satu. Betul. Sebab tanduk yang telinga ni, dia benda ni ada. Betul. Tanduk ni ada satu je bentuk dia. Mana boleh pakai? Jadi sebenarnya automatik lah yang soalan A tu salah. Dah out dah. So kita dah tak nak pakai A. Okay, so sekarang kita pergi B pula. Okay, B kita tengok bulat dulu eh. Okay, bulat ada dua, lepas. Okay, kemudian segi tiga. Ada. Yang bawah ni kan ada segi tiga kecil. Kemudian ada satu garis. Tapi tiba-tiba ada segi empat tempat pula. Betul ke salah? Get out. Takde. Salah. Salah. Betul tak? Salah. Betul tak Danisha? Danisha? Tak boleh pakai. Soalan ni ada tambahan bentuk baru. So kita tak boleh pakai yang ni. So salah. Okay, sekarang kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan C. Betul ke salah? Tengok dah tahu dah salah. Siapa boleh beritahu apa yang ketara yang salah? Soalan C ke soalan C? Tak logik. Ada yang kecil tu. Yang ada bulat kecil tu kan? Bulat kecil tu mana ada? Tak boleh pakai. So sekarang kita pergi kepada D pula. Okay D, cuba tengok. Boleh tak pakai D ni? Bulat ada dua pas. Okay, bulat ada dua dah tak betul. Boleh. Salah. Tak boleh. Tak boleh sebab segi tiga ada dua kan? Salah. Segi tiga ni ada satu je. Jadi automatik ni pun salah. Automatik jawapan dia E. Automatik lah jawapan dia E. So senang ke susah apa yang cikgu ajar tadi ni? Ada banyak gambar-gambar kan? Senang je. So untuk nak dapat ni awak kena jawab betul-betul tau. Itu je. Okay, kalau awak tengok betul-betul memang boleh jawab lah soalan kuang guru mat ni. Okay, sekarang cuba tengok soalan yang lebih susah lagi. Okey, soalan nombor 6. Okey, soalan nombor 6 cikgu nak Danisha baca. Setiap kali dia melukis, Danisha ada? Dia akan melukiskan kepeta di melukis. Berapa tiga daripada petanya sekarang. Apakah nombor paling besar yang Ellie boleh melompat ke arah? Ke arahnya. Okey, sekarang ni cakap Ellie melukis segi empat berikut di kaki lima dengan kapur. Okey, itu tak ada masalah, dia nak bagi tahu je lah. Okey, dia bermula dari nombor satu. So maknanya dia start kat nombor ni eh. So cikgu pun ambil lah. Macam cikgu tak ada pensel lah. So awak dah, so nanti awak buat macam ni ke, bulatkan ke. So bila kita buat macam ni baru kita dapat tahu yang sebenarnya dekat mana dia bermulanya benda tu kan. Okay, so dia kata setiap kali dia melompat, dia akan menuju ke petak bernombor lebih tiga daripada nombornya sekarang. Bermaksud lebih tu operasi apa? Empat. Lebih tu operasi apa? Cikgu nak cakap apa? Lebih. Tambah ke darab? Tambah. Yes, tambah. Bermaksud dia, nombor yang sebelum tu kena tambah tiga berapa? Empat. Satu tambah tiga. Okey, empat. Okey, kita dah selesai kat situ. Okey, baca balik soalan yang bawah kan. Dia kata apa? Yang ni. Apakah nombor paling besar yang Ellie boleh melompat ke arahnya? Maksudnya dia suruh cari nombor terakhir lah. Nombor terakhir dan yang paling besar yang dia boleh lompat. Maksudnya dah tak boleh, dia berhenti dekat mana lah maksudnya ni. Okay, so satu, bila kita tambah dengan tiga, so dia akan dapat empat. Okay, so kita dapat nombor empat. Kelas, adakah empat ni nombor paling besar? Belum lagi kan? Ada lagi nombor besar daripada tu kan? So kita kena tambah lagi tiga, betul tak? Okay, cuba buat empat tambah tiga berapa? Empat tambah tiga. Tujuh. Okay, so tujuh memang ada. Okay, boleh tambah tiga lagi tak?
Boleh. 10. Okey, 10 ada. 12. Okey. 10 tambah 3. 13. Okey, cikgu besarkan sikit eh. Okey, 10 tambah 3. Okey, dapat 13. Okey, boleh tak cikgu tambah lagi dengan 3? Boleh. Okey, 13 tambah 3. 6. 16. Ah, 16. Okey, 16. Okey, boleh tambah lagi 3 tak? Boleh. Okey, 16 tambah 3. 16. 15. 19. Ada ke tak ada? 19. Ada kan? So mana boleh lompat lagi lah. So boleh lompat lagi. Okey, 19 tambah lagi 3. 19 tambah 3. Ha? 22. Tapi masalahnya dalam soalan ni tak ada 22. So dia berhenti dekat mana? 19. Okay, so jawapan dia apa? A, B, C, D, D. D. Betul, so jawapan dia D. Senang ke susah? Senang. So maksudnya dekat sini tak apa, dia ada soalan yang sama tau. So sebenarnya kalau awak, tak apa, dia memang macam ni pun. Kita kena bagi soalan yang senang dulu, bagi awak seronok kalau jawab, awak kan. Awak boleh faham yang ini, maksudnya awak boleh jawab lah soalan yang dah jadi ni, mungkin awak boleh jawab lah. Kalau yang ini pun awak tak faham, itu salah. Bila awak baca soalan tu, awak kena faham apa dia nak, apa yang dia cakap. Apa dia cakap. So maknanya dia akan berhenti dengan soalan nombor 19. So maknanya 19 lah yang paling besar yang boleh Ellie lompat. Okay, kita pergi pada soalan yang seterusnya. Soalan nombor 7. Ni cikgu soalan ni. Soalan ni pasal gambar. Okay. Pasal gambar pula. Gambar lagi. Okay, sekarang ni kita tengok eh. Siapa nak baca? Saya. Ibnu lah baca. Ibnu. Aduh. Jejak melekatkan 6 pelekat ini pada soal 100 kub. Gambar menunjukkan daripada 2 pandangan. Pelekat manakah yang bertentangan dengan pelekat itik? Okey, apakah pelekat yang bertentangan dengan itik? Okey, so sekarang ni dia guna pelekat yang sama tau. Okey, jawapannya melekatkan 6 pelekat ini pada permukaan suatu kiub. Okey, suatu kiub. Okey, gambar menunjukkan kiub tersebut daripada 2 pandangan. Pelekat manakah bertentangan dengan pelekat itik? Bertentangan tu maksudnya dia, okey, ni itik kan? Nampak tak gambar itik? Maksudnya yang dekat belakang sini. Belakang itik ni apa? Bukan dekat belakang sini, dia dekat belakang sini. Okey, so sekarang ni kita tak nampak sebab kita tak lukis gambar dia sekarang ni. Awak kena lukiskan gambar dia. Okey, macam nak lukis gambar, so cikgu buatlah dia punya bentangan. Awak tahu tak bentangan tu apa? Tahu. Bentangan tu dia punya buka kan. Okey, so maksudnya untuk kubus, kiub dia mesti ada bentangan macam ni kan. So cikgu pun lukis lah. Sebenarnya lagi senang kalau ada pensel. Okey, tapi sebab cikgu tak ada pensel, cikgu. So sekarang ni cikgu buat bentangan. Okey, cikgu bukakan dia punya dadu tu, cikgu buka kan. So dia akan jadi macam ni kan, bawah dia. Okey. So bila kita buka lagi, dia akan jadi macam ni. Lukis tau. Nak lukis lambatlah. Yang tak boleh lukis. So cikgu buka kan. Okey, so yang ni pun cikgu letak kat sini. Okey, kemudian cikgu buat lagi. Tak ada punya benda eh. Cikgu buka dadu tu supaya dia ter apa? Boleh nampak dia punya permukaan kan. Okey. So ni macam ni. So jadilah kalau kita tutup dadu ni, nanti kita akan nampaklah dia punya apa? Tu kan? Nanti dia akan jadilah bentuk dadu kan. Okey. So sekarang ni kita nak tengok. Okey, so sekarang ni awak tengok kan gambar itik ni tau. Tengok gambar itik je. Okey, gambar itik nampak tak dia punya buntut dia? Nampak. Ni buntut dia kan? Okey, besarkan sikit. Okey, buntut dia. Bawah buntut ni gambar apa? Buntut dia
Kumbang kura-kura. Oh, kumbang kan? Kumbang. Kumbang, bukan kura-kura. Kumbang. So, maknanya, okay, sebenarnya cikgu letak gambar I kat sini. Okay, titik cikgu letak huruf huruf I. Okay, huruf I, itik. Okay, itik. Itik kat situ. So, gambar itik, dekat bawah ialah gambar-gambar kumbang. So, cikgu letak gambar kumbang. Kumbang. Haa, macam tu. Cikgu pilih kumbang. Sebab itik ni memang kita nampak buntut dia kumbang. Okay, sekarang ni cuba tengok ekor itik. Nampak kan ekor itik kan? Ekor itik, tikus. Haa, ekor itik, tikus kan? Okay, so maknanya tikus tu mungkin kat sini lah. Okay, so cikgu letak kat sini tikus. Tikus. Haa, okay. Tikus kat situ. Okay, kemudian. Okay, cuba tengok gambar yang sebelah sini. Ini pula. Kepala, kepala itas siapa? Kepala itik. Ha? Kepala itik ni kucing ke? Gajah. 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 Okay, so maknanya cikgu turunkan ni. Ya, cikgu turunkan. Okay, so kepala itik mesti ada gambar gajah. Okay, gambar gajah. So cikgu letak atas ni gambar gajah. Gajah. Okay. Okay, so sekarang ni gambar gajah. Okay, kucing pula, pula dia punya oh, kaki dia. Kan, kaki dia kan. Kaki gajah ada gambar kucing kan. Okay, so mana kita letak kat sini lah. Kat sini gambar kucing. Okay, sekarang ni cikgu nak tanya awak. Ada satu tempat yang cikgu tak isi kan. Gambar apa yang cikgu tak isi? Gambar apa? Lelek. Ah, so automatik jawapan dia apa? Lelek. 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 Faham tak ni? Nampak tak cikgu lukis? Gerak ke sana, gerak ke sini. Supaya cikgu susun benda tu. Supaya kita nampak, oh sebenarnya ni dekat sini. Oh ni dekat sini. Ni dekat sini. So mana yang gambar belum letak. Jadi itulah gambar yang belum ada. Ah, so dekat sini, awak boleh nampak gambar lalat yang belum kita tulis. So maknanya automatik lah yang kat sini lalat. Tak payah nak pening-pening lah. Oh, dapat dah lalat. Settle. So, jawapan dia ialah huruf I. Lalat. I. Banyak huruf I kan? Eh, tadi. Okay, so dah selesai dah soalan ni. Okay, sekarang kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan 8. Okay. Sekarang ni cikgu nak Zahidi baca. Cikgu ni. Haa, soalan 8. Baca lah Zahidi. Bahasa Melayu tu. Bahasa Melayu lah. Kita mempunyai 7 keloret seperti berikut. Dia menggunakan beberapa keping. Dengan menutup red sebenarnya tanpa bertindih. Dia menggunakan sebanyak mungkin kepingan yang berbeza. Berapakah kekangan yang digunakan oleh Casper? Okey, maksudnya dia akan menggunakan seberapa banyak bentuk yang berbeza. Maksudnya tak boleh pakai bentuk yang sama. Memang kat sini pun ada 7 je. Okey, cuba awak tengok ni. Yang ni ada 1. Yang 2. Yang ni ada 3. Yang ni ada 4. Yang ni ada 5. Yang ni ada 7. Okey, so sekarang ni dia nak bagi tahu bila kita nak masukkan ini, dia tak boleh lebih daripada yang warna putih ni. Okey, sekarang cuba awak kira warna putih ni ada berapa petak? 13. 13. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Eh, lebih lah. 14 15 16 17. 17. Haa, gila kalau cikgu kira 17. Okay, so sekarang ni kita cuba letak 1 ni dulu. Okay, so cikgu letak 1 dulu. Tengok kan cikgu guna warna berbeza tau. Tengok macam ni cikgu jawab. Okay, sekarang ni cikgu letak 1 dulu. 1 ni adalah kepunyaan yang ini. So cikgu guna warna, contoh cikgu guna warna merah lah. Okay, so maknanya automatik yang ini dah tak boleh pakai lagi. Sebab kita dah pakai, betul? Betul tak?
Betul tak ni kelas? Ah, sorry tak boleh. Betul. Okay, so sekarang nak yang ada dua ni pula. Okay, sekarang ni cikgu nak pakai yang ada dua pula. Okay, yang ada dua ni cikgu tak nak guna warna lain. Lah. Warna biru. Satu. Okay, nampak cikgu guna warna ya? Sebab tu kalau cikgu nak beritahu awak, dalam peperiksaan kanggu mat ni, awak boleh bawa pesan warna. Okay, tak ada masalah. Okay. Awak boleh, boleh warnakan. Ah, boleh. Sebab memang ada guna warna pun. Okay, so kita dah guna dua. So, automatic yang ini kita dah tak boleh pakai lagi. So, berapa kepingan kita dah pakai? Sekarang, berapa kepingan kita dah pakai? Soalan cakap, berapakah kepingan yang dipakai, betul tak? Yang digunakan oleh Casper. So, sekarang berapa kepingan kita dah pakai? Bas? Ada berapa kepingan cikgu dah pakai? Ah, tiga? Ah, yang kertas yang dipotong ni. Yang X ni, dah berapa keping lah cikgu pakai? Ah, dah baru dua kan? Tiga, baru dua. Nampak yang X ni cikgu pakai? X ni baru dua kali, betul tak? Betul. Ni kena pakai yang ada tiga petak pula. Okay, so yang ada tiga petak, cikgu guna warna hijau. Satu. Warna yang berbeza lah supaya kita nampaklah nampaklah benda tu berbeza. So maknanya warna hijau ni satu. Warna biru ni satu petak, satu kertas. Yang warna merah ni pun satu kertas. Okay, so sekarang ni cikgu warna hijau. Hijau ni dia ada tiga warna. Tiga petak. Satu, dua, tiga. Okay, untuk yang tiga punya. Okey, ada tiga punya. So maknanya sekarang kita dah pakai berapa kepingan? Tiga. Tiga kepingan. Dia kata guna seberapa banyak yang boleh. Okey, dia cakap guna seberapa banyak yang boleh. Okey, so sekarang cikgu dah pakai kepingan yang ketiga. So kita pakai kepingan yang keempat pula. Kepingan keempat ialah ada empat. So cikgu guna warna lain, cikgu guna warna kuning. Okey, guna warna kuning macam tu. So kuning ni ada empat jalur kan. So cikgu buat empat jugalah. Satu, dua. Nampak lari buat dia pergi. Tiga. Okey. Empat. Okey, masih ada banyak lagi kekosongan kan? Betul. So, okay, sekarang ni kita dah pakai yang ini. Okey, cikgu nak tanya awak sebelum cikgu pergi lagi jauh. Agak-agak awak lah kan? Agak-agak awak lah kan soalan A, B, C, D dengan E. Mana yang confirm salah? A. Yes, A dah salah dah. Confirm salah. Lagi? B pun confirm salah sebab Cikgu Asmawi B. baru pakai empat tapi ada banyak lagi putih, betul tak? Ya, biar Cikgu. Kena tambah lagi kan? So kita tambah lagi. So maknanya automatik untuk soalan ni, soalan A dah salah, juga. B pun dah salah. Kenapa cikgu kata salah? Sebab bila kita kira sebenarnya boleh pakai lebih lagi daripada empat. Sebenarnya ada banyak lagi kosong warna putih ni. Kita kena penuhkan. Betul. Kita kena penuhkan. So maknanya maksimum bukan empat, boleh tambah lagi sebenarnya. So cikgu tambah lagi yang kelima. So cikgu guna warna lain pula. Cikgu guna warna apa ya? Warna oren lah. Okay. Warna oren. Oren tak nampak ah. Guna warna kelab. Warna ni lah. Purple. Okay. So satu. Dua. Tiga, empat, lima. Lima. Betul. Ada lagi dua. So ada lagi dua. So maknanya automatik. So maknanya ni automatik kita dah padam. Tapi maknanya tak ada dua kan. So kita kena pakai yang ni lagi sekali lah kan. Betul tak? Kita kena pakai yang dua ni lagi sekali lah kan. So maknanya kita kena pakai benda ni dua kali lah. Dua kali. Okay, so maknanya sekarang X tu ada berapa?
X tu ada berapa? Yang mana? Ni X yang cikgu buat ni. Sekejap kan, cikgu hitamkan lah supaya awak nampak. 6. Ada 6. 6 kali kita pakai. So yang X ni cikgu gunakan warna warna biru cair. So cuba awak tengok X yang biru cair ada 6 kan. So bermaksud kita menggunakan 6 kepingan untuk nak penuhkan semua yang warna putih ni. So itulah jawapan dia A, B, C atau D. Kelas, apa jawapan dia? A, B, C, D. D. Yes, jawapan dia ialah D, iaitu 6. Kita tak boleh kita ambil 5 sebab ada lagi 2 yang kosong ni. So kita terpaksa pakai yang inilah, yang 2 ni kan, lagi sekali untuk tutupkan warna putih ni akan dapat semuanya. Maksudnya dalam soalan ni kita memerlukan 6 kepingan. Okey, dia menggunakan seberapa banyak mungkin kepingan berbeza. Berapakah bilangan kepingan yang digunakan? Yes. Apa dia? Zaidi. Tapi yes. Dia, soalan tanya tanpa bertindih. Kita mana ada tindih? Yang dua ni cikgu bukan tindih. Cikgu pakai dua je nampak ni yang dua kan? Mana ada tindih? So dua ni letak kat sini muat lah. Mana ada tindih? Okey je, cantik je. Cikgu bukan pakai yang warna hijau. Ataupun bukan cikgu pakai warna kuning. Kalau pakai kuning tak boleh sebab tertindih, terlebih dua. Kalau cikgu pakai warna hijau pun tak boleh, terlebih satu. Kalau cikgu guna warna merah pun tak boleh sebab tak cukup satu. Kalau cikgu pakai purple lagi lah salah. Kan? Dah terlebih sangat-sangat lah. So maknanya dekat sini yang kita boleh pakai ada 6. Hijau, iaitu merah, biru, kuning, purple, kemudian lagi sekali warna biru. So maksudnya ada 6. So jawapan dia 6. Okay, next. Faham dah? Soalan ni dia bukannya kira-kira tau. Dia sebenarnya guna logik. Nampak tak soalan? Soalan dia tak macam soalan matematik cikgu ajar dalam kelas kan? Tak sama. Dia soalan Kangaroo Max ni dia nak tengok awak fikir macam mana. Dia tu sebenarnya tak pandai matematik, tak boleh jawab Kangaroo Max tak. Dia tengok pada orang tu, dia boleh fikir logik ke tak boleh fikir. Kalau dia tak boleh fikir, maksudnya dia tak boleh jawab lah. Susah lah menang. Okay, sekarang kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan nombor 9. Yang ni lagi susah. Yang ni dia guna warna. Yang ini awak kena guna warna tau. Sebab bila guna warna, baru awak tahu apa yang kita nak cari, berapa bilangan kawasan warna merah. Okay, sekarang ni cikgu bacakan, semua orang tengok. Cindy mewarnakan setiap kawasan pada corak berikut dengan warna merah, biru dan warna kuning atau warna kuning. Maksudnya ada 3 jenis warna. Warna yang bersentuhan antara satu sama lain diwarnakan dengan warna berbeza. Kawasan yang paling luar pada corak tersebut diwarnakan merah. Berapakah bilangan kawasan yang berwarna merah? Bermaksud kat luar ni sekali, luar sekali ni warna merah. Okay, so maknanya sekarang ni cikgu lukislah. Cikgu buat bentuk baru dekat luar supaya awak boleh nampak eh. Okay, cikgu buat kat sebelah, tengok cikgu lukis lagi. Cikgu lukis lagi sekali. Okay, dia cakap yang dekat luar ni mesti warna merah. So cikgu pun buatlah warna merah. Kemudian sekarang ni kita tengok bentuk yang kedua ni pula. Nampak tak bentuk yang kedua ni? Okay, bentuk yang kedua ni tak boleh warna yang sama. Mesti guna warna yang berbeza, iaitu bersentuhan warna berbeza. So cikgu guna warna, contoh cikgu guna warna biru lah sebab dia kata merah. So yang warna kedua ialah warna biru, so cikgu guna biru. Okay, so cikgu pun buat macam ni, jadilah warna biru. Tapi sikit. Okay, dia kecil sikit, jadi macam ni. Jadilah macam tu. Okey, kemudian lagi kecil, iaitu bentuk yang ni warna biru eh, nampak ni warna biru. Okey, so sekarang ni yang atas ni yang kat sini pula dia nak warna kuning, tak boleh bersentuhan, mesti warna berbeza. So cikgu warna kuning. Okey. Macam ni. Tapi warna dia macam lain sikit lah. Yang ni sebab cikgu nak warnakan tak boleh.
susah sikit lah yang soalan ni. Soalan ni agak susah sikit sebab nak kena warnakan. Okay. Kalau tidak, tak dapat jawapan. Sekejap. Cikgu kecilkan ni sikit. Dia kasa kena kecil sikit kot ni. Okay, lepas tu baru jumpa kuning. Baru betul. Okay. Okay, kemudian bila dah jumpa warna, okay, biru, lepas tu jumpa warna kuning. Okay, kemudian jumpa lagi warna merah. Atas balik lah warna merah. Tu kecil lagi warna merah. Dia bagi tahu warna merah dekat sini. Sekejap eh, cikgu pun tak berapa nampak dah. Dia sebenarnya kena guna warna lah. Takpelah, untuk soalan ni kita skip sebab cikgu tak boleh nak warnakan. Kalau kita ada pensel warna, cikgu boleh warnakan benda ni, baru kita boleh nampak. Baru kita boleh nampak warna merah ada berapa, warna biru berapa. Okay, so soalan ni kita skip. Cikgu minta maaf. Tak boleh nak tunjuk sebab tak ada pensel warna. Cikgu nak warnakan ni pun tak boleh. So nanti awak bayangkan sini, dia kata warna dekat kawasan yang ada warna paling luar start dengan warna merah. So awak warnalah sini warna merah, sini merah. Okay, lepas tu dia kata warna yang seterusnya ialah warna biru. So awak warna lain warna biru. Okay, warna biru. Lepas tu yang ni pula warna kuning. Lepas tu warna merah balik. Okay, biru. Lepas tu warna kuning. So ada berapa warna merah? Tadi cikgu sebut ada berapa. So kalau awak warna baru awak akan nampak. Sebenarnya cikgu tahu jawapan dia. Jawapan dia dua. Okay. Kenapa dua? Sebab yang sini warna merah, ada satu lagi warna merah. Bila awak warnakan, baru awak nampak. Sekarang ni bila tak warna, tak nampak. Cikgu pun tak nampak. Tapi cikgu tahu jawapan dia memang dua. Okay, nak tunjuk dekat awak tu cikgu tak boleh nak tunjuk. Sebab cikgu tak boleh warnakan. Kalau cikgu boleh warnakan, senang. Ni cikgu tak boleh nak warnakan. So maknanya, jawapan dua lah. Nanti kalau awak guna warna, awak akan nampak eh. Okay, kita skip soalan ni. Kita pergi pada soalan yang terakhir. Soalan 10. Yang terakhir untuk soalan ni lah. Untuk soalan mudah. Okay, sekarang kita tengok soalan nombor 10. Okay, sekarang ni cuba tengok soalan nombor 10. Okay. Siapa nak baca? Siapa nak baca? Soalan nombor 10. Saya. Siapa? Zaidi. Ibnu. Okay, Ibnu baca. Terus melihat piramid ini. Baca soalan nombor 10. Dari atas. Apakah yang Los lihat? Apa yang Los lihat? Okey, sekarang ni yang kita tengok kan, piramid, dan dia memang bentuk dia ada dua jenis warna tau. Kalau awak nampak lah yang ni, yang ni warna dia kelabu sikit tau. Ni cikgu tunjuk eh. Ni warna dia kelabu tau. Ni bukannya warna hitam, ni warna kelabu ni. Kalau awak tengok betul lah ni yang cikgu tunjuk ni. Nampak tak? Yang cikgu tunjuk biru ni. Nampak tak warna biru ni? Ni sebenarnya warna kelabu-kelabu sikit. Okey, ni kalau tak nampak agak tak tahu lah. Okey, yang ni sebenarnya nampak kelabu-kelabu sikit. Ni yang cikgu tunjuk dengan anak panah warna biru ni. Ni macam kelabu-kelabu sikit. Yang ini tak ada warna langsung. Yang ini warna kelabu juga. Yang ini full warna hitam. Yang ni tapak dia semua warna hitam. So, bila awak tengok dari atas, okay, awak tengok dari atas, dia akan macam mana, awak akan nampak apa. Okay, sekarang ni kita kena tengok satu persatu dulu. Kita guna kaedah menolak mana yang tak betul. Mana yang memang confirm salah lah. Okay, sekarang ni kita nak tengok eh. Okay, kita try A dulu. Okay. Cuba tengok A. A, kalau awak tengok dari atas, yang warna kelabu ni ada dua kan? Betul tak? Tiang dia ada dua, betul tak? Okey, tapi dalam soalan, tapi soalan A, ada je tengok. Tengok A eh, cikgu besarkan tau. Cuba awak tengok eh. Cuba tengok, yang kelabu dia ada berapa? Satu. Satu je. Satu. Satu je. Yang sini warna hitam kan? Ni warna hitam, yang ni warna hitam, yang ni warna putih. Padahal kalau tengok dalam gambar ni, warna hitam ada satu je. So maknanya A ni betul ke salah? Salah. Salah. So jangan ambil A. So jangan ambil A. Okey, sekarang kita pergi ke
pada soalan B. Okey, soalan B dah nak betul. Tapi kita tengok dulu. Okey, sekarang ni soalan B dia cakap ada dua garisan yang warna orang panggil apa ni? Garisan yang bentuk dia warna kelabu. Tapi dia bukannya bertentangan, dia sebelah menyebelah. Maksudnya yang ini kelabu, sebelah sini baru kelabu. Dia bukannya sini kelabu, depan ni pula kelabu. Padahal kalau awak tengok atas ni, dia sebelah menyebelah. Sebelah sini. Betul. Awak tak nampak lah. Padahal dia sebelah sini dengan sebelah sini. Bukannya sebelah sini dengan yang warna putih ni. So maknanya dia ni betul ke salah? Salah. Salah juga. Sebab sepatutnya kelabu ni dekat sini kan? Sekejap, eh? Sepatutnya kalau nak bagi betul lah. Kelabu ni sepatutnya kat sini. Betul tak? Betul tak cikgu cakap ni? Nampak tak? Sepatutnya kelabu ni kat sini kan? Tapi masaknya ni bukan kelabu, ni warna putih. Jadi automatik lah yang B ni sah. Salah. Sah. Kita pergi ke C pula. C ni nampak macam nak betul. Bawa tengok paper lah. Nampak betul. Tengok eh. Okey. Nampak macam betul kan? Okey, yang ini warna kelabu kan? Besarkan lagi kalau tak nampak ah. Okey. Nampak tak yang ni warna kelabu? Nampak. Warna kelabu. Yang ni pun warna kelabu kan? Okey, so maknanya kelabu dengan kelabu dah jumpa sebelah. Okey, ni dah nampak macam nak betul. Okey, sekarang dia kata sebelah kelabu yang sebelah sini warna putih. Okey, kita tengok atas gambar sebenar. Betul tak putih? Betul tak yang ni warna putih? Betul. Ah, betul. Yang sebelah dia warna apa sebelah ni? Sebelah putih warna apa? Hitam. Jadi maksudnya sebelah putih mesti warna hitam. Okey, kita tengok eh, betul tak sebelah putih warna hitam? Betul ke salah? Sebelah putih warna hitam, betul tak? Betul. Sebelah putih ni warna hitam, betul ke salah? Salah. Salah ke betul? Betul. Betul. Tapi kita jangan pilih dulu. Kita anggaplah yang C ni mungkin betul. So kita tengok dulu soalan D dengan soalan E, dengan jawapan E. Kita jangan tinggal kata, oh C lah jawapan dia. Tak, kita tengok dulu. Kita check, double check. Takut nanti tiba-tiba rupanya jawapan dia bukannya C. Okay, tengok. Tengok kepada ni pula eh. Kepada D pula. Okay, tengok D. Okay, tengok D. Okay, kalau tengok kepada D. Okay, tengok pada D, yang ni warna kelabu. Yang ni pun warna kelabu. Yang ni pun warna putih. Yang ni warna hitam. Nampak macam nak betul. Tapi sebenarnya, dia cakap warna kelabu, kelabu. Kelabu, kelabu. Kemudian di sebelah kiri dia. Okay, di sebelah kiri. So maknanya sebelah sini yang warna putih. Bukan sebelah sini. Sebelah sini yang sepatutnya warna putih yang cikgu tunjuk ni. Sebelah sini patutnya warna hitam. So maknanya dah terbalik. Dia nak betul soalan D ni, nampak macam nak betul. Tapi terbalik. Okay? Tapi terbalik. Jadi D ni nak confirm tak betul lah. Soalan E lagi dah salah. C lah. Sebab ini kenapa salah? Sebab tak ada kelabu, hanya ada satu saja. Padahal dalam gambar kelabu ada dua. Ni ada satu je. Mana ada kelabu? Hitam. Jadi maksudnya kat sini jawapan yang paling betul ialah huruf apa? Huruf? C. So jawapan dia adalah C. So sebenarnya untuk soalan yang macam ni, awak kena faham betul-betul apa yang kita jawab tu, kita kena tengok betul-betul. Baru kita dapat eh. Okay, so kita ada 10 minit lagi. Cikgu akan bincang dalam 2 atau 3 soalan lagi lah paling kuat. Lepas tu kita habis lah eh. Sebab cikgu dah janji sampai pukul 10 je. Okay. Sebab kita ada 12 minit lagi. Okay, so cikgu habiskan dalam tu soalan ni. Okay, sekarang barulah kita pergi kepada soalan yang seterusnya, iaitu kepada soalan Benjamin. Benjamin ni ialah untuk murid yang darjah 5 dan darjah 6. Sama juga ada 75 soalan, 75 minit masa diberikan. Bahasa Inggeris, Bahasa Melayu dan Mandarin.
So ada 24 soalan. So awak punya soalan Benjamin ni dia ada tambahan 4 soalan. Okay, so 4 tu ada 5 point lah. 5 point. Tapi maksudnya kat sini. Ini yang awak soalan Benjamin. Sebab saya tengok yang dalam yang ni kebanyakannya semuanya so ekonomi kan. Pada soalan Benjamin. Ini macam soalan tadi je kan? Okay, kepingan manakah yang melengkapkan corak berikut? Okay, ni cikgu tak nak tunjukkan jawapan. Awak agak-agak jawapan awak mana? A, B, C, D atau E? Ha? E. Siapa cakap A? Okay. Ada yang cakap A tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Ada yang jawab? Tak B? Ada juga. Ada yang jawab C? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Ada tak yang jawab? Tak. Jawab D? Pun tak ada. Ada yang jawab E? Saya. Okey, saya. Saya. Okay, so jawapan dia ialah huruf E. Okey, senang saja soalan ni. Okey, tak perlulah nak jawab banyak-banyak. So jawapan dia E. Okey, next soalan seterusnya. Ni. Oh, susah sikit-sikit lah. Okey, siapa nak baca? Jika Amira berjalan dari atas ke bintang, dia melalui lima papan tanda berikut. Okey. Papan tanda manakah yang salah? Yang salah, maksudnya tak betul lah. Okey, sekarang ni kita kena kira. Betul tak yang ni? Okey, sekarang kita pergi kepada yang depan ni dulu. Atown ni dulu. Maksudnya dia cakap dia pergi A town ke B town kan? Okey, kita tengok betul ke salah. Okey, dari sini sampai ke sini dia dua, yang ni 2 kilometer. Maksudnya sampai sini lagi 3 kilometer. Tapi maksud dia start dari bawah lah. Dia kata A town ke B town kan? So maknanya kita patah balik lah ke sini. Dia cakap A town kepada B town. B town dekat sebelah sini. A town kat sini, maksudnya dia gerak ke sini lah. Maksudnya dia gerak dari belakang pergi ke depan. Okey, sekarang ni dari sini sampai sini berapa kilometer? Siapa boleh beritahu? Dari sini sampai sini berapa kilometer? Je. Satu. Tak boleh beritahu, dia pandai. Alah. Tak akanlah. 8. Salah. 40 meter? Salah. 40. 12. 3. Betul. Jawapan dia 3. Jawapan dia 3. Sebab kalau awak tengok kan, macam mana dapat 3? Siapa boleh beritahu cikgu? Mungkin sebab. Siapa beritahu dia pandai? Sebab. Cuba tengok 8 dengan 5. Sebab. Betul. 8. Yes. 8 ni. Kita kena ambil. Yang tolak dengan 5. So dapat 3. So betul lah papan tanda yang pertama ni kan? Okay. So sekarang ni kita pergi pada papan tanda yang kedua pula. Okey, dari sini sampai sini berapa kilometer? 2 kilometer. Betul, 2 kilometer. Okey, so betul lah ni. Okey, so sekarang ni kita pergi dari sini sampai sini. 1 kilometer. 1 kilometer. 1 kilometer. 1 kilometer. Okey, so sekarang ni kita nak patah balik pula. So sekarang ni kita nak balik semula kepada B town balik. Tadi dia pergi A town kan? So sekarang ni nak balik semula kepada B town, mesti patah balik lah. Patah balik ke sini balik. Siapa tahu berapa kilometer? 1 kilometer. 1 kilometer. Betul. So sama tak atas dengan bawah? Sama tak atas dengan bawah? Sama. Jadi betul lah kan? So papan tanda B ni betul lah. Kan? Okay, so sekarang ni kita patah balik dari yang ini sampai sini pula. 2 kilometer. Berapa kilometer? 2 kilometer. 2. So sama tak dengan yang atas? Sama tak dengan yang atas? Sama. Sama. Itu memang confirm betul. Okay, so sekarang kita pergi yang papan tanda yang seterusnya. Dari sini sampai sini. Berapa kilometer? 3 kilometer. 3 kilometer. Okay. So betul. Tapi sebenarnya ada tertinggal satu ni. Eric tinggal. Cikgu rasa macam kira yang ni dulu. Yang salah. Dari sini sampai sini berapa? Ini sampai sini.
1 kilometer. Okey, sekarang ni yang ni 3 kilometer kan? Betul tak? Tiba-tiba sepatutnya dia makin lama makin besar ke makin lama makin kecil? Makin kecil. Ha, makin kecil. Yang tengok ni 9, 8, 5, 3, 2. Yang ni 9, 8. 6. Mana yang salah? Makin kecil kan? Tiba-tiba dia besar. Alun. Huruf E yang salah. Sebab sepatutnya ini 2, betul tak? Betul. Betul tak? So sepatutnya sekejap eh. Weh. Okay, sepatutnya untuk yang ini bukannya 4 kilometer, sebenarnya ini 2 kilometer. So sepatutnya ini ialah 2 kilometer. So yang salah ialah huruf E. Huruf apa yang salah? Huruf E. Sebab ini tak betul. Okay. Ini tidak betul. So E lah. Okay, lagi sikit, 5 minit lagi. Okay, soalan yang ketiga. Okay, siapa nak baca? Saya. Ah, baca. Suatu segi empat sama yang besar dibahagikan kepada beberapa segi empat sama berwarna putih dan bagaimanakah rupa segi empat sama yang besar tersebut jika warna putih dan kelabu saling bertukar? Bermaksud warna putih tu bertukar jadi kelabu, kelabu bertukar jadi warna putih. So apa yang akan terjadi? Okay. Itu maksud dia. Okay, sekarang ni kita kita kena terbalikkan lah kan. Kena terbalikkan lah dia kan. Kalau dia memang ada putih, maksudnya dia kena jadi hitam. Kalau dia jadi, hitam pula, kelabu. Kalau dia jadi kelabu, dia jadi putih. Okay, sekarang ni kita tengok A dulu. Okay, kita tengok yang tengok A dulu kan. Tengok yang atas dia dulu. Cik besar kan? Okey, ni yang ni kelabu. Okey, yang ni kelabu. Okey, yang ni kelabu, kelabu putih, kelabu. So maksudnya putih sabar dulu, jangan jangan kita pilih lagi, sabar. Sebab kadang-kadang kita rasa macam itu jawapan yang betul, tapi sebenarnya okey, kita tengok kan. Yang ni kelabu, kelabu ni putih, kelabu putih, putih, kelabu putih. Okey, betul dah. Okay, sekarang ni ni warna kelabu, ini warna putih, betul. Yang ni kelabu putih, putih, kelabu, kelabu, betul. Yang ni warna kelabu, so yang ni mesti warna putih, betul. Yang ni warna putih, yang ni pun warna putih juga. So, salah. So, ini salah. So, cikgu kata jangan pilih, kena buat pelan-pelan. Okay, sekarang tengok yang B. B nampak tak? Yang ni warna kelabu. Sepatutnya ni warna putih kan? Haa, salah dia. Dia warna putih tapi dia kelabu juga. So automatic lah salah. Okay, so tak nak ambil B. Okay, ambil C pula. Okay, ni putih-putih, kelabu-kelabu. Okay, ni dah betul. Ni putih, ni kelabu. Ibu salah. Yang ni putih, kelabu, salah. Yang ni kelabu. Salah juga. So tak boleh ambil C. Salah kan situ. Okay, salah. Okay, sekarang ambil ni pula. D. E macam salah je kan? Ni memang E memang confirm salah ni. Sebab apa kita baru tengok eh? Ni putih, ni putih-putih, kelabu. Dia kelabu, kelabu, kelabu juga. Sepatutnya warna putih. So ni dah salah. So jawapannya apa? Jawapan dia D. Yes, jawapan dia ialah D. Okey. Kita tak cikgu tambah lagi 2 minit. Sekarang pukul berapa? 2 minit lagi. Boleh tak? 2 minit lagi. 2 minit. Boleh. Boleh eh? Last soalan last eh? Lepas tu kita habis lah. Ya. Okey. Okey. Okey, soalan nombor 4. Okey, siapa nak baca? Siapa nak baca? Saya nak baca cikgu. Okey, baca. Baca Zaidi. Jika mahu menyediakan 24 Moving
untuk pentingnya saya jatuh. Memerlukan 2 biji untuk menyajikan 6 muffin. Okey, telur. Telur dijual sebanyak 6 biji dalam satu kotak. Berapakah bilangan kotak? Kotak yang perlu dibeli oleh. Okey, so sekarang ni dia cakap dia nak buat 24 muffin kan. So maknanya cikgu akan lukis gambar muffin. So cikgu tak nak lukis cantik-cantik. Kita lukis biasa-biasa je. Okey, so kita anggaplah ni muffin. Awak anggaplah ni gambar muffin eh. Cikgu buat guna gambar muffin ni warna merah. Okey, muffin dia nak berapa? 24 kan? So cikgu buat 24 muffin. 24 eh. So cikgu buat 2. Ya. Tapi kalau awak nanti, awak kan guna pensel. So awak lukis lah. 1, 3, 4 2, 4, 8 12. Okay. So untuk cikgu buat ni je. Okay, so dapatlah 12 muffin. Ambil 24 muffin. Okay, sekarang cikgu dah lukis 24 muffin eh. Okey, kemudian dia cakap dia memerlukan 2 biji telur untuk membuat 6 muffin. Okey, so maknanya dia kata kena buat 2 biji telur. Jadi sekarang ni cikgu pun lukislah 2 biji telur. Telur warna mesti bulat kan? So cikgu buat bulat. Bulat. So warna kuning kan? Cikgu warna kuning lah. Anggaplah warna kuning. Sebenarnya kita ambil warna macam ni. Boleh nampak macam telur sikit. So cikgu pun buatlah 2 biji telur. Nampak cikgu guna-guna gambar. Cikgu guna gambar tau. Okey, 2 biji telur digunakan untuk 2 biji telur digunakan untuk buat 6 muffin. So maknanya cikgu ambil telur ni, cikgu 6 muffin cikgu masuk dalam kumpulan telur 1 2 3 4 5 6. Okey, cikgu masukkan sini. Ini kau punya. 8. Okey. Ini awak punya muffin. Okey, cikgu susun awal-awal. Dapatkan biji telur. So sekarang ni ada yang dah dapat jawapan eh. Bagus eh. So maknanya cikgu tak tunjuk pun awak dah dapat jawapan dah sikit. Okey, so maksudnya 2 biji telur ni untuk 6 ni lah. Untuk 6 ni eh. Okey, so maknanya lagi 2, tambah lagi 2 betul tak? Tambah lagi 2. Betul. So yang ni, so yang ini adalah kepunyaan yang ini. So cikgu bawa ni pergi sini. Ni dia punya. Okay. So mana tambah lagi 2 biji telur. Tambah lagi 2 biji telur. Okay, ni dia punya. So yang muffin yang lagi muffin lagi 6 ni cikgu turunkan ke bawah. Tambah lagi 2 biji telur. So sebenarnya berapa biji telur sebenarnya yang diperlukan? 8. 8. 8 eh. Lepas. Ni cikgu susun. Ni cikgu susun macam ni lah supaya awak nampak. Nampak tak cikgu guna gambar rajah? Cikgu mana? Cikgu mana guna kira-kira matematik? Cikgu guna gambar rajah je. Cikgu tak guna tambah tolak pun. Cikgu guna gambar rajah. Cikgu. Cikgu, kertas ni kena hantar. Bukan ni kertas 8 biji. Kertas ni kena hantar. Tak tak. Yang ni awak akan dapat nanti. Tapi cikgu tak boleh bagi sekarang lah. Dalam sebulan lepas. Sebulan lepas tu pun cikgu bagi. Okey, sekarang kita nak habis ni. Cikgu nak habiskan sikit ya. Okey, telur dijual sebanyak 6 biji dalam satu kotak. Berapakah bilangan kotak yang dibeli oleh Mikas? Okey, so maknanya 4. Berapa kotak beli? 4. Dia cakap okay. Satu okey, dia cakap cikgu buat kotak gambar kotak tau. Mungkin awak tak nampak kot. Okey, so ni gambar kotak. Satu kotak boleh masuk 6 biji telur. So cikgu ambil dah telur ni, 1 2 masuk balik kat sini. Okey, masuk kat sini eh. Okey, dia kata satu kotak 6 biji. Okey, so yang ni 2 biji ni pun masuk sini juga. 4 2 4 6 8. Okey, dah baru 4 biji. Okey, so lagi 2 kotak ni masuk sini. 2 kotak pula, 2 biji ni masuk sini. Okey, so sekarang ni satu kotak mesti ada 6, betul tak? Tapi masaknya kita perlukan 8. Betul tak? So berapa kotak kena beli sebenarnya?
Kena beli berapa kotak? Dua. Kena beli. Kena beli dua. Dua. So yang dua. Dua. Dua biji ni masuk sini. In front. Okay, sorry. Back. Okay, so maksudnya lagi dua biji ni akan masuk sini lah. Mana boleh masuk sini dah? Kita tak boleh masuk sini tau. Sebab bila masuk sini dah selebih je. So maknanya lagi dua yang akan masuk sini. So mesti awak akan tanya, cikgu, dan yang ni ada empat, yang ni ada enam, yang ni ada dua, so mana lagi empat? Tak payahlah. Maksudnya dia cakap dia orang tu kena beli berapa? Maksudnya migas ni. Ni yang warna biru ni kotak ni. Yang warna biru ni, berapa dia kena beli? Oh. Berapa dia kena beli? Dua. Dua kotak lah. So yang telur yang sepatutnya telur ni adalah banyak ni kan? Tapi telur yang cikgu warna, okey cikgu, cikgu guna telur warna biru, telur warna merah lah. Tak nak merah, warna hijau. Okey, telur yang warna hijau ni kita tak guna. Faham tak? Telur yang warna hijau. Tak payah letak dah. Cikgu tak guna sebab telur yang warna hijau ni kita tak pakai. Sebab dia soalan cakap muffin nak 8 telur je. So yang 4 lagi telur ni tak payah pakai. Maksudnya so maknanya orang tu migas tu dia kena beli 2 kotak lah. Baru dia boleh buat. Malah dia beli 1 kotak je tak cukup sebab 1 kotak baru ada 6. Kita kena ada 8 biji telur. Kalau kita beli 6 je mana cukup? Faham tak? Kita perlu beli 2 2 kotak ke 2 kotak telur dan 8 biji 8 biji telur dengan 4 lagi biji tidak digunakan. Yang warna hijau tu cikgu tak guna. Telur yang warna hijau tu cikgu tak guna. Sebab dah cukup. Kita nak guna 8 je. Yang warna kelabu kuning-kuning tu je kita nak guna. Yang warna hijau. Betul. Sebab kalau kita guna sikit tak cukup ah. Mana boleh kurangkan sukatan. So maknanya yang lagi kata kena yang ikut jauh ni tak payahlah simpan je lah. Tapi kita kena beli 2. Yang confirm kita kena beli 2. Tak boleh beli 1. Kalau beli 1 tak cukup. Okay, so kita dah habis dah untuk latihan kita malam ni. Cikgu teramik lebih okay, sikit. So sebelum cikgu habiskan cikgu punya sesi Google Meet cikgu ni, cikgu nak tanya apa perasaan awak setelah dah tengok soalan pada hari ni? Susah ke senang? Senang. Masa Google, soalan masa peperiksaan nanti, soalan tu nanti dia punya ABC dia cikgu kena hantar pergi ke kena hantar pergi ke pertandingan tu lah. Tapi untuk soalan yang cikgu tunjuk tadi tu, yang kertas-kertas tu, cikgu boleh bagi ke awak tapi cikgu tak boleh bagi sekarang lah. Cikgu akan simpan dulu dalam masa sebulan. Lepas tu baru cikgu boleh bagi ke awak sebab memang dia cakap tak boleh bagi terus. Mana cikgu boleh kira lah markah awak nanti. Nanti cikgu tengok lah awak, awak dapat apa markah. Cikgu boleh kira. Nanti awak boleh dapat medal. Medal dengan dapat sijil. Okay. Yes. Sebab awak bayar kan RM35. Ya. Yeah. Esok sekolah. Esok cuti. Tak. Esok cuti. Esok cuti nuzul Al-Quran. So awak boleh rehat. Ada masa tu kan kalau awak rajin, kalau ada komputer kat rumah lah, awak try lah cari dalam internet Google, awak type Kangaroo Max. Atau tu awak buka quizzes ke, cari quizzes Kangaroo Max. Mesti ada. Awak try lah jawab. Ataupun nanti ada masa nanti cikgu share. Esok pagi ke, nanti ada masa cikgu share kan awak. Awak try lah jawab ABC tu. Bukan pagi sangat lah, maksudnya dalam pukul 11 ke macam tu. Awak tak ada buat apa-apa kan, siapa yang ada phone sendiri tu. Nanti cikgu share link dia, awak try jawab. Lepas tu bila awak dapat jawab saya. Nanti awak try jawab ni. Awak tengok awak dapat markah apa-apa. Okay, nanti macam exam lah nak tengok jawab ke tak kan. Sebelum cikgu habiskan kelas pada hari ni, awak buka mikrofon. Buka gambar, cikgu nak ambil gambar. Okay, saya dah buka.
Okey, jap eh cikgu nak ambil gambar jap. Ini sebagai bukti yang kita buat kelas malam ni. Okey, senyum. Senyum Danisha. Satu. Dua. Tiga. Sekali lagi. One, two, three. Okey, so dah. Kita punya perjumpaan untuk malam ni. Cikgu rasa seronok sebab awak join. Okey, kita jumpa lagi hari esok malam eh. Esok malam ada lagi sekali kelas latihan. Lepas tu okey, bye-bye. Selamat malam. Selamat. Selamat bersahur esok. Okey, bye-bye.